Okay, bilik ni Ibu Eli book dekat Agoda, AV Pangkor Beach Resort. Sebab hari tu choose bilik lah. Hari tu choose untuk katil besar lah sebab tak confirm lagi dapat katil besar atau dua single bed. So, Alhamdulillah hari ni kita dapat king size bed lah. So, berbaloi. Ibu Eli book dekat Agoda $150 per night. Including breakfast for 2 persons. So for kids, maybe we'll add up for RM15 per kids lah. See? Very nice.